Assalamualaikum dan selamat kembali ke video kita untuk minggu ini. Seperti biasa, kita akan provide updates untuk diskaun-diskaun yang terbaru dan juga offer yang terbaru dalam GTA Online. So, tema kita untuk minggu ini adalah Independence Day. Yang mana, kenapa Independence Day? Sebab untuk 4th of July, which is yang akan jatuh pada dalam minggu ini, 4th of July sebenarnya adalah tarikh untuk Independence Day bagi USA. Rockstar biasanya akan bagi offer ataupun diskaun yang memang terbaik untuk musim-musim holiday. Sama juga dalam minggu ini, tidak terkecuali antara offer yang one of the best yang pernah Rockstar offer. Walaupun begitu, tak semuanya indah. Ada juga offer yang orang kata tak berapa nak menarik. So, kita akan mulakan dengan perkara yang paling tak best untuk minggu ini di dalam Rockstar GTA Online, iaitu Casino Lucky Wheel Vehicle. Okay? Podium vehicle untuk minggu ini bukan kereta, tapi ini dia, motosikal Western Sovereign. Bagi aku tak minat. Kalau korang are into this kind of vehicle, kalau korang minat motor-motor macam ni, so this could be your chance to win this vehicle. Sebab aku difahamkan yang livery ataupun customization untuk motosikal ini adalah orang kata limited edition. So kalau korang jenis yang suka collect motosikal macam ni, this could be your chance. Beralih kepada perkara yang memang ditunggu-tunggu pada minggu ini, iaitu diskaun besar-besaran. Kita mulakan dengan diskaun di Watchdog dahulu ya. Okey, untuk diskaun minggu ni kita kebanyakannya yang best bagi aku adalah dalam Watchdog. Dan right off the bat, kita terus ada diskaun untuk Avenger. Kalau korang tengok kat sini, aku dah beli, which is aku beli semalam. Aku baru habiskan lebih kurang 14 million untuk berbelanja sakan dengan diskaun yang diberi oleh Rockstar minggu ni. Semalam aku tinggal 6 million tolong kawan buat heist dan jual nightclub punya barang. So adalah dalam 7.2 lagi. Basically aku ada banyak lagi grinding nak buat untuk cover balik semua yang aku dah belanja. Tapi untuk Avengers, bagi korang yang belum ada Avengers, okay, Avengers pada minggu ini ditawarkan pada harga 60% diskaun. Aku tak ingat berapa harga dia. Tapi diskaun dia 60% termasuk customization. Okay? Maknanya apa-apa yang korang beli dekat sini, okay, semuanya ada 60% diskaun. Itu baru permulaan. Seterusnya, perkara yang menarik seterusnya adalah Oppressor Mark II ataupun A Griefer Best Friend. So kepada korang yang teringin ataupun tengah berusaha untuk beli Oppressor Mark II, minggu ni pastikan korang kerja keras, pastikan korang kumpul duit banyak-banyak sebab korang boleh beli Oppressor Mark II dengan harga 1.4 million instead of 2.9 million. Tapi itu kalau korang dah unlock trade price. Okay? Kalau korang belum unlock trade price, korang kena beli dulu nightclub, which is discount minggu lepas. Siapa tak beli memang menyesal. Dan korang kena beli terabyte juga. Tapi apa-apa pun, Oppressor Mark II pada minggu ni diskaun 50%, half price. Okay, diskaun yang seterusnya adalah Thruster, iaitu pada harga 1.375 untuk harga trade off price. Tapi kalau macam aku semalam, aku beli tak guna trade off price, aku beli pada harga 1.8 million, which is still murah compared to the original price of Thruster. Kalau korang tengok, harga asal Thruster 3.6 million dan minggu ni korang boleh beli pada harga 1.8 million. Half price babe, siapa tak nak? Aku terus beli semalam kot. Beralih kepada diskaun yang seterusnya pun aku beli semalam, iaitu APC, yang mana harga asal adalah lebih kurang 3 million. Minggu ni korang boleh beli dengan harga 1.5 million. Jadi ada banyak diskaun yang korang boleh pilih, offer yang orang kata memang gila-gila lah minggu ni. Okey, diskaun yang seterusnya adalah Mammoth Tula. Kapal terbang ini adalah antara kapal terbang yang digunakan semasa setup Casino Heist. So korang boleh hover, korang boleh macam-macam lah. So kalau korang berminat, korang nak try, bolehlah beli. Tapi aku tak minat, so aku tak beli. Beralih kepada item yang seterusnya, iaitu RM10. Aku tak tahu apa maksud RM10 ni. RM10 Bombushka. Siapa-siapa yang tahu apa function kapal terbang ni, boleh tolong explain dalam ruangan komen kat bawah, sebab aku tak beli dan aku tak tahu apa guna dia. 2.9 million is just too much for me to buy. Harga asal dia adalah lebih kurang 5 million. 5.9 kot aku rasa ni. Siapa yang suka kumpul kapal terbang, dipersilakan. Okay? Dan diskaun yang terakhir untuk Watchdog pada minggu ini adalah V65 Molotov. Semalam aku baru beli. Okay? Dengan harga 2.39 million, which is pada harga asal dia adalah 4.7 million. Kalau korang tak tahu,
Aku dah cuba semalam, kapal terbang ni dia mungkin tak ada weapon yang terlalu best, tapi dari segi handling dia memang sedap. The best weapon yang ada dekat kapal terbang ni adalah dia punya homing missile sahaja. Dia punya machine gun biasa-biasa je, tak sama macam Hydra ataupun laser. But then kapal terbang dia lawa, senang dikontrol dan sangat best untuk digunakan. So if you have the money, by all means, this is the week for you to buy this. Sebab instead of kau beli dengan harga 4.7 million, baik kau beli dengan harga 2.3 million. Okay? So itu saja untuk ruangan Wastok. Kita beralih kepada Legendary. Untuk kenderaan di Legendary Motorsport pada minggu ini, dia cuma bagi 2 sahaja kenderaan untuk diskaun. Dua-dua pun aku dah beli semalam. Saja nak try sebab harga dia pun dua-dua akan jadi below 1 million after discount. Yang pertama adalah Emperor ETR1. Ini basically adalah sebuah racing car yang korang boleh pilih antara dua livery, which is Dance ataupun Kronos livery. In my personal opinion, kalau untuk collection boleh lah, tapi kalau untuk tujuan lain tak berapa nak berbaloi. But if macam biasalah, kalau korang ada duit lebih, why not beli untuk buat collection. Kenderaan seterusnya yang diskaun di Legendary Motorsport pada minggu ini adalah Princip Devas 8. Betul ke aku sebut ni? So kereta ni boleh kata customization dia agak banyak, tapi dia tak berapa nak menarik. Dari segi speed, acceleration and everything, I would say average. Kalau korang suka racing ataupun suka join race dekat dalam game ini, aku tak suggest untuk gunakan kereta ni sebab kereta ni tak berapa nak laju. Dari segi handling untuk cornering and everything pun dia agak kurang. So again, sama juga, if you guys are buying this just for collection, then tak ada masalah sebab harga di minggu ini adalah $897,500 sahaja. Okey, seterusnya segmen yang jarang-jarang ada diskaun iaitu Elitas Travel. Ini adalah kenderaan udara yang tak ada weapon. So kalau korang beli, ini basically just untuk seronok sahaja. Yang pertama adalah Swift, iaitu sebuah helikopter yang selepas diskaun harga dia adalah $750,000 kalau korang dah unlock trade price. Kalau dah unlock trade price, harga dia adalah $800,000. Seterusnya adalah personal jet Luxor. Korang boleh tengok kat sini, harga dia $800,000. Dan yang terakhir sekali adalah dua jenis kapal terbang dan juga helikopter yang sama tapi ada deluxe. Yang itu je beza dia. Deluxe ni, label Deluxe ni membuatkan harga dia mencanak naik gila-gila kalau korang nak compare. Luxor Deluxe ni adalah 5 juta selepas diskaun selepas diskaun. Okey, kalau tak ada Deluxe harga dia Luxor sahaja $812,000. So kalau korang jenis yang suka membazir duit, dipersilakan lah. Kalau macam aku memang langsung tak beli sebab helikopter dan kapal terbang ni langsung tak menyumbang dalam GTA Wars ataupun dalam mission. So aku tak beli. Okay, kita tutup cerita pasal travel and transport. Kita beralih kepada money and services. So ini adalah investment yang korang boleh buat dalam game ini untuk create more money supaya korang boleh spend. Diskaun untuk minggu ini semuanya berada di Foreclosure Maze Bank sahaja untuk property. Kita mulakan dengan bunker, okay? Bunker minggu ini semua bunker ada diskaun 70%. Like 70% man. So kepada korang yang belum ada bunker, ataupun aku tahu ramai yang tengok video ni bunker dia dekat sini, dekat Palito Bay, sebab aku dulu pun bunker aku kat sini juga. So kepada semua korang yang ada bunker di Palito Bay ataupun belum ada bunker langsung, minggu ini adalah minggu yang terbaik untuk korang dapatkan bunker yang ada di dalam game ini. And I would suggest beli dekat Chumash. Chumash adalah bunker yang dekat dalam game ni yang mempunyai location yang paling strategik. So kalau korang nak beli, aku sangat-sangat menggalakkan korang untuk beli dekat Chumash. Aku tak ingat harga dia berapa, tapi 70% off. So macam korang boleh tengok dekat sini, harga-harga bunker yang lain pun lebih kurang sama dalam 600, 700 ataupun kebanyakannya harga dia macam tu lah. So kalau korang ada duit, jangan tunggu lama-lama, beli sebelum diskaun ni habis. Diskaun yang seterusnya, okay, yang ini aku baru beli semalam. Aku memang tunggu diskaun ni, which is Hanger. Hanger pada minggu ini juga 70% diskaun. Aku semalam baru lepas beli dekat Fort Zancudo. Tapi korang boleh juga ada option untuk beli dekat LSIA. Harga $360,000. Tapi ini adalah harga sebelum korang letak dia punya modification. Now as you can see here, kalau korang buat modification untuk pembelian ni, okay, setiap renovation ini ada harga dia dan harga ini tidak termasuk di dalam diskaun. So you could be spending around 2 million untuk dapatkan satu hanger ni plus all the renovation. So my suggestion adalah korang beli dekat Fort Zancudo untuk mengelakkan daripada korang dapat wanted star kalau korang masuk Fort Zancudo.
So kalau boleh, elakkan daripada membeli hangers dekat LSIA sebab dia tak bagi korang apa-apa added advantage dekat dalam game. Dan bagi korang yang duit tak berapa nak cukup, I would suggest korang untuk beli sahaja dekat dalam Fort Zancudo ni, tapi jangan beli dia punya renovation dulu. Just beli for the sake of having a hanger. Nanti bila korang dah ada duit extra, baru korang renovate balik. Okay, diskaun yang seterusnya, Facility ni kalau tak silap aku baru 2 ke 3 minggu lepas ada diskaun. So minggu ini akan ada diskaun lagi, tapi pada rate 70%. As you can see, Facility ada di merata map. Kebanyakan orang suka beli Facility dekat sini sebab location dia mudah untuk korang buat setup bagi Doomsday Heist. So bagi yang tak tahu, in order untuk korang buat Doomsday Heist, korang perlu ada Facility. Plus kalau korang ada Facility, korang boleh beli Thruster, which is sekarang ni tengah diskaun dekat dalam Warstock. Dan diskaun yang terakhir untuk property dalam GTA Online pada minggu ini adalah Arcades. Tapi Arcades menawarkan rate diskaun yang lebih rendah, iaitu pada harga 50%. Tapi walaupun 50%, ini sebenarnya memang dah murah sangat-sangat. Kalau korang tengok dekat La Mesa pun 937,000. Ini adalah arcade aku yang lama, which is dekat Warehouse Davis. Aku baru je pindah ke Vinewood, which is kebanyakan player ada arcade dekat Vinewood. Kenapa arcade ni penting? Okay, arcade ni adalah antara property favourite aku dekat dalam game ni sebab arcade akan membenarkan korang untuk run casino heist korang sendiri. Okay, maknanya korang boleh jadi host untuk casino heist, korang boleh decide berapa persen korang nak dapat daripada casino heist tersebut. Bagi aku, the best location untuk arcade dekat dalam game ni adalah of course yang paling mahal, which is dekat Vinewood. Tapi kalau korang tak mampu nak ambil dekat Vinewood, walaupun dalam harga diskaun, korang boleh saja beli dekat La Mesa ataupun dekat Warehouse Davis. Kepada yang tak faham, once korang dah buat setup nanti, baru korang tahu kenapa location arcade ni sangat penting. Dan sebab itulah arcade yang dekat utara ni, yang dekat Pelito Bay, yang dekat Wonderama Grab Seat ni, korang jangan beli. Serius jangan beli sebab location dia jauh nak haram kot. Jadi kita beralih kepada segmen yang terakhir, iaitu Independence Day Special. Yang ini menawarkan 50% untuk semua perkara yang aku akan sebutkan ini. Okay, first on the list adalah Liberator Monster Truck. Yang ini korang boleh cari dekat dalam Warstock. Western Sovereign Motorcycle, which is kenderaan yang ditawarkan untuk podium vehicle pada minggu ini. Okay, yang seterusnya adalah Musket Firework Launcher. Okay, untuk minggu ini kita dapat lihat the return of Firework Launcher, Vehicle Horn, Tire and Parachute Smoke, Face Paint, Clothing, MOC Liveries, Mark II Weapon Livery, Haircuts, Mask, Firework Ammo, okay, dan juga USA Parachute Bag. So semua ini korang boleh explore sendiri, sebab ada yang aku tak sempat lagi nak explore. And itu saja untuk update kita pada minggu ini. Tekak aku pun dah sakit, suara aku pun dah bunyi macam lain dah ni. So thank you guys for watching. Pastikan korang subscribe to my YouTube channel sebab akan ada banyak lagi video yang aku akan upload berkenaan dengan diskaun dan juga tips dalam game ini, especially Casino Heist. So kepada korang yang tak tahu, aku dalam game ni memang spam Casino Heist gila-gila sebab korang boleh dapat banyak gila profit daripada Casino Heist. Kepada korang yang teringin nak join aku untuk main Casino Heist, boleh add aku dekat saya_AJ. Dan pastikan korang stay tune untuk minggu depan, and I will see you guys next week in the next video. Okay, bye!